Cepat, nak ikut cepat. Marilah. Oh. Tunggu bot, ini kena datang bot. Di. Eh. Eh. Ni, bot ni. Apa? Eh, call play. Kunci bukan lah. Betul tu. Cik sini tu. Pelik lah aku, tembak. Tak pelik lah. Eh, Avicii mati. Eh, ada dalam kawasan. Dekat house. Tak ada lagi. Kuda. Tak ada lagi. Cepat, ada lagi. Cepat. Ayam. Lagi? Tak ada lagi, cepat. Dekat Rosmah, respon dia. Rosmah yang tak hidup gitu. Ronel. Au. Au. Hai dia buat cash ke? 3-3. AFK ke? Dia rush lah. Ha? Dia mati, dia rush. Dia rush pun tak rush apa. Dia MK je. Diri suruh dia off screen. Off screen. Kan? Trillion. Kan BN. Sini. Alah, datang pun. Adik mana adik? Adik dah lama kan? Dah lahir eh. Lepas A2 eh. Eh dah lah. Okay. Intai ikut cuba. Lepas A eh, dalam A2. Kamu Hairi. Cuba ikut Intan. Intai ikut cuba. Halo. Mission accomplished. Bagaimana tu? Boy. Nampak tu. Nampak tu kawan nak turai pergi. Chicken, hello? Chicken, tak ada lah. Tak ada seorang ayam tu. Boy tu dia, ayam mana? Bau cari. Tuh, dia tarik. Eh, bodoh lah diorang ni. Mana? Meeting. Tak ada. Meeting. Ayam, besar. No. Tak. Boleh gitu eh? Boleh lah. Aku tak tembus eh? Diam bodoh. Apa ke? Kau lah diam lah, kau lagi tau. Bisa tu dah, camera nak jumpa kanan. Eh, satu dua. Aku masuk, kau dekat tu main. Aku kick kau lah. Pekak ke apa? Nampak lah ni pre yang pesok. Dia tank lah gila. Ayah lah tu ni. Tahu lah sekolah kosong. Tak nak kasi telur dah pecah. Main macam tai. Orang tu dah lari. Tak, main tak Harry. Sidik. Main dah lama tapak kaki. Tak tahu kat mana orang tu. Main ke sidik. Namun. Dah tentu orang tu duduk kat ni. Orang gantuk kau. Kerja kau 5. Tidur 12. Kerja 5. Ha? Betul apa? Kau 9 sampai 9 je kan? Ha? Malam-malam sampai 9 pagi. Haa, bukan kau kerja ni? Kerja kau 9, off kau 5. Aku rasa dia boleh jadi spy ni. Tak spy kan? Macam apa kan? Sombong spy. Eh, Pak Yee, spy tau. Kenapa tak spy tu tadi, Pak Yee? Bodoh dia tak. Bapak dia! Bapak dia. Bongok lah diorang ni. Memang kau yang tembus-tembus. Kau tak tembus je. Perbukit.
Tak ada. Aku dah tak pusing dia. Kena kena. Dekat ini siapa itu? Eh, dulu aku tengah tarik mili. Ini dekat Bodintan ni tu. Titi. Tak kena bodoh orang internet. Bantak pun orang ni. Sampah. Sampah ada orang ni. Cakap sikit. Sampai lebang main kena. Ongah dia lah. Tak. Acik. Kewar ke apa main camp kokong? Main kelawar ke apa? Main asap tu pun tak kelemak orang. Main sniper only ke? Ken, dah juga. Bodoh. Main sniper only ke? Dah i. Okey, oh, kawan nanti lagi tu. Aduh. Naik kebuk. Tak di lah. Papi lah budak ni. Dia tadi. Naik ke jabat. Eh, tak apa. Tidak. Oh my god. Coba. Kita mati. Tak apa, bot. Sebelah kan. Bot. Di. Gila. Kita mati. Oh, gana Sakai? Changing mag. Oh, gana? He join. He join lah. Yup. Ooh, respawn dia. Kamal. Kamal masuk ni, kena buli. Kamal masuk ni, kena buli. Diri dah kanan depan kau. Reload. Hey, dia kejar kau belakang. Jom masuk 01. Nampak. Eh, Kamal. Kamal. ID 13 ke? Sama dengan tu rank satu star. Patutlah cowok tunggu. Thank you, bot. Yes, dah tahu.
Thank you, bot. Thank you so much, bot. Bot. Tolong, ah. Mission accomplished. Ha? Ada sebab dia turn. Tak apa lah, bot. Pelah. Dia pun dekat situ. Dia tak? Cuci ke? Apa lah Kamal? Kamal lah, Kamal lah. Apa lah Kamal ayam? Kita ambil tahu ke situ. Bodoh lah Kamal vlog. Tun. Aku marah awak. Tahu bahasa. Informing ke? Oh, okey. Dua hari. Dia marah awak tu. Tak ada repeat awak. Oh. Laju ni Tun. Kamu main. Bot, tunggulah stun bot. Nanti bot mati. Naik bot. Baik bot. Nampak tu, nampak lah. Tenang jana. Sakit bodoh nenek kau dalam air, dalam air. Apa tu? Mana? Aku MO lain, kau tu diberatang pantat. Tak apa lah aku kena. Bodoh hari. Thank you, Riri. Thank you. Dilarang menunggu. Eh, Dori bot. Eh, welcome back ke, welcome ni. Dori bot, Dori bot. Apa tembak tu? Kau maju. Betul lah lalu aku tadi. Pergi bawah. Dia mesti lagi dekat bawah, dekat bawah. Aduh, lambat lah. Kamal, lepai je tahu. Apa lah Kamal? Anak ikut Tone lah, laluan Tone tak best. Menarik langsung. Hah? Mana bot? Laluan Tone?
Ikan ke jompok dia tadi, bot. Camper. Tak camper. Bongok lah dia. Tak asal. Nak juga letak klemor tu. Ha? Why? House kita. House kita, Mal. Mal, Mal, Mal. House kita. Aman. Jadi di Dengar. Tak ada paman kat GT. Dia dah off lah. Datang kau. Belakang kau, Mama. Lambat saya dulu. Saya pun habis. Aku tembak di bawah. Aci, aku tembak di bawah. Meeting eh. Apa tentang tank? Tan, jangan Tan. Dia tengah tunggu. Nero kan, Nero kan. Kita pusing balik, Tan. Tan, ada Nero, Tan. Nero tu kan? Ya, bro, Ma. Tank Nero. Sebelah tank. Mana ada? Kita berbual, Mal. Apalah, Mal. Tanya masuk Discord kalau tak berbual, kan? Weh, babu dah sampai pi. Baik. Kalau aku mati, aku beritahu. Kalau kau mati, aku tak beritahu. Penuh. Dia dah sampai GD. Ya, GD. Thank you. Headshot. Tak ramai aku nak travel, aku nak travel ya. Nak tengok mah pakai apa? Telescope. Pergi tak pergi kill dia tu. Kidi sekali. Boring ah game ni. Kamal. Pakai Nina tapi tak ada sikit. Betai pakai.